Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning I wish to all of my beloved students. Okay, before we start, let's recite doa. A'udzubillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So, today we will continue to learn about food. So, we will explore different type of food around the world, okay? Not only in Malaysia. So, saya akan bawa kamu menerokai makanan-makanan yang terdapat di negara-negara luar, negara Eropah. Dalam ni ada Perancis, lepas tu ada Amerika, ada apa lagi? Ada China pun ada. Okay, nanti kita tengok apakah makanan itu. Alright, so kita akan start dengan the first one. The first exercise I want you to do is, so hello again, make your own omelette. What would you put it with? Okay, so saya nak kamu cipta resipi untuk kamu buat telur dadar kamu. Kalau selalunya kita boleh tambah macam-macam kan. Selalu saya tambah bawang ataupun cili lah kan. But this time I want you to create your own omelette recipe. So you can choose these ingredients. Is apa yang kamu nampak sini. Contoh kamu nak omelet tu ada cheese dengan chicken, keju dengan ayam. So kamu look, tandakan, and then kamu boleh lukis kalau kamu nak. Okay, if the ingredients is not there, contohnya bahan tu tak ada, contohnya kamu nak tulis daging, meat tak ada, sausage tak ada, meat and sausage, kamu boleh tambah kat bawah ni. Okay, kamu nak terpulang, satu bahan boleh, dua bahan, tiga bahan, semua boleh. And if you want, you can draw it, because I really like to see your drawing. It's very beautiful and creative. Okay, okay. Then we moving on to the next exercise. Ni sebagai exercise pemanas badan lah, warm up, untuk kita teruskan ke aktiviti yang seterusnya. So this one, I want you to find the words in this scrambled box. Okay, scrambled box. Alright, so the first one, what is this? Number one is yogurt. Okay, yogurt. Alright, Y-O-G-H-U-R-T, yogurt. And then number two, at first I thought it was a honey, madu, tapi sebenarnya bukan. Ni ialah jam. Okay, jam. There's a blueberry jam, strawberry jam. Alright. And then number three, we have burgers. I know all of you have tried this food before. Alright, number four, what is this? It is a noodle. Okay, bihun, noodle. Number 5 is soup. Soup lah. Soup dalam bahasa Inggeris pun soup juga. Sama je. And then number 6 is pizza. Makanan daripada Itali. Yes, it's pizza. My favorite food is pizza. Okay, then you can find the words in this box. And then you can write it here. Okay. Alright. And then next one. This is what I talk about earlier. This is what I had talked about earlier. Inilah yang saya sebut tadi, yang mula-mula tu. So kita akan explore makanan di China, di Amerika Syarikat, US, ada Greece. Greece ialah satu negara di Eropah. Dan juga France, iaitu Perancis, juga satu negara di Eropah. Okay, so ada crepe, noodle, burger dengan gyros. Mungkin kamu tahu noodle, kamu tahu burger, gyros dengan crepe mungkin kamu baru tahu kan. Jadi saya pun explore, dan saya jumpa gambar yang real lah. Yang ni kan lukisan je. So saya akan tunjukkan gambar tu. Okay, so this is the first one, burger. So yummy and tantalizing. Tantalizing is delicious. Alright, this one is noodles. Noodles, bihun. Mee. This one is the crepe. Okay, ni lah crepe, macam lemping, macam pancake juga kan, thin pancake. Kat Malaysia selalu ada durian crepe kan. Ni lah macam ni lah crepe. And then next one, this is unique, very unique food. It is called gyros. Okay, G-Y-R-O-S. It seem like kebab, I think. Kebab and shawarma, Arabic food. So you can put meat and vegetables there, and you eat it with a pita bread, in roti pita. Okay, so I have shown you the real picture of the food. Yeah, you can continue to do this. You can match with the correct picture. Okay, so the first one, they come from China. You can have them in soup. Makanan ni berasal dari China, kamu boleh makan ni dengan soup. So apa yang dia cakap tu, makanan apa?
Kairos ke, Crib ke, Noodle ke, Burger ke kan. Okay, nombor dua datang daripada US. Dia ialah daging yang diapit dengan keju dan roti. So, apa makanan tu? Kamu tandakanlah di jawapan yang betul, okay? Yang nombor tiga, makanan datang daripada Greece. Dia ialah daging yang dibalut dengan pita bread, roti pita. And then the last one, makanan yang datang dari Perancis. Dia seperti pancake yang halus, yang kecil. Thin pancakes. Okay. Alright. So, moving on. So, this one, I want to test your listening skills, okay? Kemahiran mendengar kamu. Kemahiran mendengar. So, okay, kita boleh dengar audio kat sini. One. Welcome to Tasty Restaurant. What would you like to eat? I would like an omelette, please. An omelette, okay. And you, Ron? Can I have a cheeseburger today, Mum? And chips? Okay, then. An omelette for me and a cheeseburger and chips for Ron here. So, okay. Kamu dengar kan? The first one, they order food, the main dish lah. Menu utama ni ialah untuk Mum, they order apa? Dan untuk Ron pula, they order apa? Okay. So, kamu tandakan lah yang mana yang betul. Kemudian kita akan teruskan dengan drink, iaitu minuman dan dessert. Okay, dessert ialah pencuci mulut. Pencuci mulut, benda-benda yang manis lah selalunya. Buah-buahan. Okay. Alright. And then one. That's all for today. So kamu boleh lengkapkan kerja sekolah ni, dan you can submit to me, hantar kepada saya bila dah siap. If you have any questions, you can ask me. Okay. Thank you for your attention and have fun. Take care also. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.